Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua? Alhamdulillah kembali kita dalam uh, Sejarah Intim Episod yang ke... Uh, ketujuh Serius dah ketujuh eh Sedar tak sedar je kita dah sampai episod yang ketujuh eh Alhamdulillah masih lagi diberi peluang untuk saya berkongsi dengan anda uh, Cerita-cerita kenangan-kenangan lah Pahit, manis dan uh, berkenaan dengan perjalanan intim itu sendiri Baik, aa... Uh, Kemarin ataupun yang episod ke-6, saya berada di Cameron Highlands. Hari ni dah balik ke, ke rumah baliklah home studio saya. Dan uh, kepada anda yang menonton, nak minta tolong subscribe. Yang belum subscribe lagi, tekan subscribe, tekan like dan uh, kalau boleh komen lah apa-apa. Uh, mungkin ada soalan-soalan nak tanya, komen dan sebagainya lah. Uh, yeah. Baik, uh, dalam uh, episod yang lepas, saya ada menyentuh beberapa kisah lah tentang intim. Sehinggalah ke album Tiada Lagi Kasih, kan. Album Nur Insani, kan. Dan saya ada ceritakan juga berkenaan dengan kereta uh, intim kena curi waktu recording, ya. Ada juga saya ceritakan uh, tentang komuniti uh, teman intim, ya. Dan uh, saya nak share sikit komuniti teman intim ni. Uh, pengerusi ataupun presiden-presidennya, kalau yang pertama, saya sebut yang yang lepas, uh, Safwan ataupun Musazal lah nama glamour dia. Uh, dan uh, yang kedua Zul uh, Zul Haziq nama dia ataupun Zulkifli lah nama sebenar dia. Yang ketiga Azlan ataupun nama nama penari Kaosar dan uh, kemudian yang keempat Husaini ataupun nama penari Abu Afham dan yang kelima Safarizan. Ah uh, Safar lah nama dia. Orang panggil dia Safar dan ah uh, nama ni, Safa ni dia sempat juga bekerja dengan Intim Records uh, sebagai designer lah untuk beberapa ketika. Ha, itu antara senarai-senarai presiden lah ataupun pengerusi uh, KTI ni. KTI ni dulu sangat boleh dikatakan well structured lah. Kita ada timbalan pengerusi, ada AJK dan bila setiap kali kita nak pilih pengerusi tu, kita akan buat pilihan raya. Ha, dia macam ada PRU lah kan. Pilihan raya KTI kita panggil secara dig digital lah. Kalau dulu sebelum tu di dalam dalam portal, dalam forum. Tapi di peringkat hujung-hujung tu kita buat melalui uh, message tak silap saya ataupun email ke message private message macam tu lah. Uh, adalah dia punya cara-cara undian dia. Uh, dan uh, sampai pada Safa tu selepas tu KTI dah tak buat lagi pilihan raya dan tak ada lagi dah AJK-AJK baru yang dilantik. Sebab tu lah mungkin KTI ni dah sekarang ni dah macam tak bergiat aktif walaupun masih ada lagi follower. Mungkin akan datang kita akan cuba cari uh, pengurusi baru pun barisan AJK yang baru untuk KTI community. Teman Inti Baik tu sedikit cerita KTI lah Yang saya ada ceritakan juga dalam uh, episod yang lepas Dalam episod kali ni Seperti yang saya cerita sebelum ni Kita nak masuk kepada album Allahu Rabbi Ha, Album Allahu Rabbi ni Diterbitkan pada tahun 2009 2009 ya eh? Dan uh, Album ni uh, Covernya pun cantik jugalah Macam jadi lagi kasih tu uh, Fotografi yang mahal Cantik Tapi album kali ni designer pula yang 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 power lah Aa, kita pakai siapa lagi kalau bukan Fizdan Fiza Rahman sekarang ni beliau masih lagi tetap menjadi designer dekat Intim lah banyak album-album yang yang dilahirkan ataupun yang diterbitkan di Intim Records tu dibuat di, kebentuknya, desainnya tu dibuat oleh Saudara Fizdan dan Allah Rabbi ni adalah antara hasil kerja beliau yang mana saya ingat lagi masa tu kalau kita tengok album tu kan cover dia depan Intim lima orang kan pakai baju kurta yang warna-warni macam-macam colour Uh, berjalan dan belakang tu macam satu masjid yang dekat Dubai ke dekat Abu Dhabi ke saya tak pasti tapi masjid luar negara lah sebenarnya kami ambil rakam gambar tu sebenarnya dekat jalan je dekat jalan TAR je depan-depan depan pejabat intim je dekat Bandar Sudah Mansara tu uh, secara tak, tak ada lighting-lighting just pakai natural light masa tu matahari je lah kan And then ada juga poster dalam tu yang banyaklah di dalam dalam album tu ada banyak poster-poster yang kita yang Fizdan buat. Salah satunya tu kita ambil gambar tu dekat semak aje dekat dalam semak uh, depan pejabat intim tu ada satu kawasan padang yang yang bersemak belalang tu lah. Jadi kita ambil gambar kat situ je. Tak pergi jauh-jauh. Kali ni bajet fotografi memang kat habis lah. Ha, berjimat lah kan sebab masa tu dah buat sendiri dan uh, kita pun dah puas dah guna uh, sebelum tu apa nama ni saudara bersamam. Uh, kali ni kita tapi kali ni kita guna fotografer yang yang bagus juga. Cuma bukan yang yang otai lah. Ah uh, okay, fotografer baru tetapi uh, yang yang hasil kerjanya bagus lah Kita ada gap ataupun kita panggil gafur Kita ada juga selepas selepas tu kita pakai Fidos Mahadi Itu antara fotografer-fotografer yang kami gunakan pada masa bergerak sendiri itulah. And then aa, album Allahu Rabbi ni menampilkan kesemua anggota intim sama ada yang baru ataupun yang yang lama. Ha itu yang special ni album Allahu Rabbi ni. Sebab dia ada selain daripada intim masa tu bertiga saya uh, Shah Aa, dan juga Rahim Kita tampilkan juga Syam Syam sebelum tu dah terlibat dalam album Nur Insani kan Kita dah featuring dia Kali ni kita panggil lagi Syam Dan kita panggil pula siapa lagi Suhaimi Aa, Suhaimi pun join juga Jadi ada lima orang Memang cantik lah Macam orang kata complete set lah kan Aa, Ramai yang suka Orang kata ni Intim Reunited yeah? Ataupun Intim Reunion kan Walaupun tu sebenarnya special project Yang kita buat bergabung bersama-sama lima orang Aa, Dalam album kali ni lagu saya banyak dimasukkan dalam tu eh, Biasalah kita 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 buat sendiri jadi Lagu saya ada, lagu Syah ada Lagu Rahim belum ada lagi masa tu uh, Antara lagu saya yang ada dalam tu Yang menjadi tajuk album ni Iaitu lagu Allahu Rabbi Allahu Rabbi ni sebenarnya masa tu uh, Saya sendiri dan kita lah intim Kami cuba untuk tampil dengan imej yang lebih antarabangsa lagi sebab kita ada plan untuk melangkah ke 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 dunia antarabangsa lah nak lebarkan sayap uh, biasa show kat Malaysia je kan nah, sebelum ni adalah sikit-sikit tapi kat luar pun dengan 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 pelajar Malaysia juga jadi kita buat Allahu Rabbi ni uh, berinspirasikan lagu-lagu yang macam contohnya macam Sami Yusuf Hasbi Rabbi kan Hasbi Rabbi Jalallah Allahu Allah lagu tu kan and then lagu uh, Allahu Raihan Allahu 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 Uh, dia ala-ala rentak Dia ada macam Bagra sikit Ataupun macam Hindustani sikit Bollywood sikit kan uh, Dia macam Pakistan sikit uh, Jadi uh, Kita cuba resepi yang sama Kita buatlah Allahu Rabbi Kan uh, Macam mana Allah Allah Ya Allah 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 Anta Ya Rabbi Anta Ya Rahman Anta Ya Allah Allahu Rabbi ha, Dengan muzik dia yang ala-ala macam uh, Hindustan sikit kan nah, Jadi itu sebenarnya formula sebenarnya ada tujuan dia Ialah untuk kita cuba mengantarabangsakan lagi intim tu Dan dalam lirik lagu tu pun ada bahasa Urdu Ataupun bahasa kita panggil bahasa Hindustan lah Tapi sebenarnya dia tak adalah sama Tapi dia hampir sama Bahasa Urdu ni uh, di, dibuat ataupun ditulis oleh Ustaz Husni masa tu Husni, Ustaz Husni yang zakat pula Uh, jadi uh, mungkin masa tu diguna nama pena Zubar Hadid. Uh, jadi sebenarnya Ustaz Husni kebetulan Ustaz Husni ni kawan dengan Frizdan, Frizza Rahman dan dia pun boleh berbahasa Urdu ataupun ada keluarga dia yang boleh berbahasa Urdu. Jadi dia cuba tuliskan uh, Chand aur sitare bahut chakte hai khuda ke nahi Pak yang Hindustan tu lah ada banyak lagi lah. Uh, jadi itu cerita tentang lagu Allahu Rabbi tadi yang menjadi tajuk kepada album Allahu Rabbi ni kan seterusnya uh, lagu kalau lagu saya yang ada dalam tu lagu Hamzah Asadullah lagu Hamzah Asadullah ni lagu yang uh, bersifat sirah lah. sirah nabawiyah lah uh, lirik ditulis oleh oleh Itulahra yang ni saya buat lagu yang rentak dia macam ala-ala dia pakai 3/4 kan uh, macam lagu-lagu abang Munif banyaklah lagu-lagu sirah dia dia buat 3/4 kesedihan para muslimin masih terpancar di pedang musyrikin Sedang darah para syuhada Masih merah di lantai silah Itu ha, lirik Abang Ito. Ha, memang lirik dia memang puitis lah kan. Ha. Dan uh, seterusnya lagu saya yang ada dalam album Allah Rabbi ni lagu Kemuliaan. Al-Quran Lagu ni sebenarnya diambil daripada adaptasi daripada doa khatam Quran lah Sikit je kan Allahumma zayinna bizinatil Quran Wa akrimna bi karamatil Quran Lagu-lagu yang ala-ala rentak Melayu asli sikit lah okay, Jadi uh, itu lagu kemuliaan Quran Kemudian ada lagu dari Aminuddin Aminuddin ni masa tu dia sebagai uh, sound engineer kita ataupun yang jaga studio kita lah uh, beliau membuat lagu Asma Allah Asma Asma Allah lah, tajuk dia Uh, asma allah ni pun nak buat ala-ala macam lagu asma allah yang Sami Yusuf buat juga. Uh, melodi dia pun ala-ala international sikit uh, okay, intro dia ada suara kanak-kanak, suara baby bunyi tu itu anak Aminuddin sendiri. Uh, masa dia jaga studio anak dia ada join sekali jadi dia dia rakam suara anak dia macam sedap pula ada bunyi baby kat awal-awal ni kan. Sebab kita nak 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 gambarkan yang nama-nama Allah ni kena diajar daripada kecil kan, daripada baby, daripada lahir lagi kita kena ajar kepada anak-anak. Masuklah suara anak Aminuddin ni Nabil tak saya nama dia. Budak tu dah besar lah sekarang ni kan. Baik, uh, seterusnya kita ada lagu Hanya Takdir. Uh, Hanya Takdir uh, ni lagu ciptaan Syamir Sufat ataupun Amir lah, kita ya, panggil dia Amir Amir uh, beliau ni pernah jadi sound engineer kat Sudu Hijaz. Pernah jadi sound engineer dekat Raihan kalau tak salah saya. Jadi uh, beliau cadangkan lagu Hanya Takdir ni uh, liriknya adalah untuk Palestin. Uh, masa tu kita nak angkat uh, apa nama ni lirik-lirik ataupun fakta-fakta uh, ataupun kisah-kisah sejagat lah universal kita masukkan kisah apa nama ni Palestin yang mana kita ambil penulis lirik Hafsah Hasan Kak Hafsah Hasan itu kali pertama lah kita guna uh, lirik Kak Hafsah Hasan yang mana memang sebelum ni kita memang dah bercita-cita nak ada lirik daripada beliau kerana lirik beliau memang tinggi-tinggi maknanya dan banyak menyentuh soal ketuhanan lah uh, jadi tercapailah dalam kita punya lagu hanya takdir kan. Kemudian, uh, lagu Abang Syah sendiri yang cipta bersama dengan Arwah Soleh Brothers. Uh, lagu bertajuk Redha. Lagu ni uh, liriknya oleh Luqman S. Okay. Itu antara lagu yang Intim cipta juga iaitu Abang Syah cipta. Eh. Dan satu lagi lagu yang dicipta oleh Abang Bell. Abang Bell ni adalah musician, arranger, music arranger yang banyak buat arrangement lagu-lagu Intim sebelum tu, lagu Ustaz Akil High album Nasheed Legenda tu rasanya keseluruhan muzik tu adalah Abang Bell sendiri kan dan Abang Bell dia cipta lagu yang ada unsur-unsur macam bunyi-bunyi Arab sikit bunyi-bunyi Taranum sikit dia minta kami cari buatkan lirik dia ha, jadi kebetulan kita tak pernah lagi dapat lagu daripada Abang Bell ni dan kita dengar lagu ni ada unsur-unsur Arab sikit ada unsur Taranum gitu kita masa tu kita buat lagu dalam bahasa Arab untuk Imam Syafi'i rah rahimahullah ta'ala alaih kita minta Ustaz Taha Hasan Azhari yang buat. Ustaz Taha, anak kepada almarhum Tan Sri Hasan Azhari ni. Beliau mengaji kat Mesir. Kebetulan yang kami ke Mesir dalam kisah yang saya ceritakan dalam episod sebelum ni tu. Ada Ustaz Taha sekali. Jadi Ustaz Taha ni lah yang, yang karangkan uh, apa namanya, lirik lagu Imam Syafi'i. Itu dah menurut beliau dia karang lirik tu di berhadapan dengan ataupun dekat makam Imam Syafi'i sendiri di Mesir. Ha, uh, Masya Allah eh. Jadi itu antara lirik yang sangat bagus. Yang walaupun bahasa Arab uh, mungkin ramai tak faham. Tapi kita ada terjemahan dia. Kita cuba terjemahkan dalam booklet tu adalah. Uh, dan uh, menceritakan tentang Imam kita lah. Imam Azhab kita. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Okey uh, itu lagu Syafi'i. Kemudian lagu yang ada dalam tu lagi. Lagu Kasih Sayang. Ha, lagu ni lagu lama, lagu Nada Murni dulu-dulu kan. Sebab dalam dalam album album intim ni memang kita akan ada masukkan sekurang-kurangnya ada satu lagu lama yang kita akan remake balik lah lagu-lagu yang nostalgia. Jadi kita fikir kita nak buat satu lagu yang meriah sikit. Ha, lagu tu ialah lagu yang kita pilih lagu Kasih Sayang dan kita masa tu peluang lah kita dapat berduet dengan almarhum Ustaz Sri Ibrahim ya. Uh, ni antara yang kata dreams come true jugalah Antara cita-cita kami yang tercapai juga. Sebelum tu dalam Tiada Lagi Kasih Kita berduet dengan uh, Abang Nazri Johani Ex-Raihan uh, Kemudian kali ni kita berduet pula dengan uh, Almarhum Ustaz Asri Ibrahim Iaitu solo Kubran Robani lah Untuk lagu Kasih Sayang Kan Lagu Kasih Sayang ni antara favourite saya lah Sebelum ni saya saya pernah cerita juga Masa uh, audition uh, Saya nyanyikan intro lagu tu masa audition dengan Hijaz lah. Uh, ataupun masa yalah masa audition dengan Hijaz dan masa saya awal-awal bernasyid tu saya banyak nyanyi intro lagu ni. Hati telah lama gersang dari siraman kasih sayang kerana hujan iman sudah lama tidak turun. Ha, masa awal-awal peringkat awal kami bernasyid tu, memang kebanyakannya solo-solo ni dia nak tiru suara almarhum Ustaz Asri lah. Aa, semua kebanyakan kalau suara macam arwah Ustaz tu, aa, itulah suara nasihat. jadi lepas tu barulah dia evolusi, dia berubah-berubah jadi suara yang masing-masing, karakter masing-masing lah. Baik, aa, cuma dalam lagu aa, Kasih Sayang ni, saya rasa tak ada kat intro tu. Dia terus kepada lagu saja kan. Okay, lagi lagu yang ada dalam tu tak lain tak bukan lagu yang menang lah yang memenangi Anugerah Industri muzik uh, 2010, Iaitu lagu Dia Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lagu ni boleh kata masterpiece lah kepada penciptanya, iaitu saudara Fizdan sendiri, Fizdan Fizar Rahman. Dialah yang cipta lagu ni. Dia juga yang buat cover album ni. Memang multitasking orangnya, uh, semua dia dan lagu dia Muhammad ni lagu-lagu lagu yang berunsur suka taranum juga lagu kalau tak silap saya makam Hijaz begitu taranum Hijaz uh, dan uh, sangat cantik dia punya sulaman bahasa dia ada Arab ada Melayu kan dan uh, melodi dia pun catchy sampai sekarang kami akan selalunya akan menyanyikan lagu dia Muhammad ni sebagai intro persembahanlah uh, muzik kalau tak silap saya Along Exis yang buat muzik untuk Dia Muhammad ni dan uh, Alhamdulillah dalam tahun 2010 tu Anugerah Industri Music itu uh, album Allah Rabbi telah memenangi album nasyid terbaik dan juga lagu dia Muhammad ni telah memenangi kategori lagu nasyid terbaik. Jadi tanya kita ucapkan pada Frisdan dan juga pada semualah yang ter, yang terlibat untuk producing album Allah Rabbi ni dan saya ingat lagi masa tu Intim tak dapat pergi, anugerah masa tu Intim masih lagi yang kata cuba mengelak-ngelakkan daripada pergi anugerah besar-besar ni. Uh, seperti yang saya ceritakan dalam episod yang lalu. Dan uh, diwakili oleh saudara Fizdan sendiri. Uh, Suhaimi, Suhaimi Intim, Suhaimi Sa'ad. Dan juga almarhum uh, ataupun arwah soleh brothers beliau yang bertiga ni lah. Yang mereka bertiga ni yang yang mewakili untuk ambil anugerah masa tu lah. Uh, kan? Jadi Alhamdulillah kami sangat rasa bangga sebab dah sejak lebih kurang 10 tahun masa tu ber, ber, orang kata ber, berjuang dalam wadah nasyid ni. Tahun ke-10 tu kami berjaya merangkul kemenangan lah dalam kategori nasyid, lagu nasyid lah dalam AIM. Sebelum tu abang-abang kita je lah, atau Tai kita yang banyak menang lah, Raihan, Robani, masa tu Nasihat Sihat pun ada kan, Mirwana pun ada kan. Baik, uh, seterusnya. Album Allah Rabbi ni juga uh, menampilkan cover yang kali pertama kita buat yang panjang lah. Yang, yang cover DVD kita panggil. Box DVD yang nampak tinggi, panjang macam tu. Biasa petak je kan. Uh, jadi, uh, kita cuba gunakan cover yang baru supaya nampak lebih mahal, lebih eksklusif lagi lah. Dan dia ada booklet dalam tu. Booklet yang cantik lah. Ada poster-poster setiap page tu kan. Uh, dan uh, album Allah Rabbi ni kalau tak silap saya Antara yang terawal kami menggunakan khidmat uh, Masa tu mastering Dengan uh, Don Buckley Don Buckley ni dari Australia Kita ambil uh, daripada studio di Australia Secara online je lah Kita ber berhubung melalui email semua Kita gunakan kepakaran mastering Daripada Australia Dia antara yang terkenal lah di, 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 di apa ni, di Australia tu uh, Studio apa saya tak ingat nama dia Studio 104 ke apa ke Lebih kurang macam tu lah Ha, dia nombor macam tu. Tapi sekarang ni dia dah ada studio sendiri, yang nama dia sendiri. Dan sampai sekarang kami masih pakai khidmat beliau untuk mastering. Walaupun tak pernah jumpa, tak pernah kenal. Untuk beberapa lagu-lagu tertentu lah yang kita gunakan mastering di Australia lah. Seterusnya, uh, selepas uh, 2009, 2010 tu kami keluar dengan album Love Allah, Love Rasul. Album ni adalah album kompilasi. Bukan album yang lagu-lagu uh, baru yang mana kami himpunkan beberapa lagu dalam ni jadikan lagu kompilasi. Sebenarnya ada tujuan kita keluarkan album Love Allah Love Rasul ni. Dia album projek sebab uh, kami nak buat album ni ialah untuk kami bawa ke UK, ke United Kingdom uh, untuk buat show di sanalah, buat persembahan di sana. Kebetulan pada tahun 2010 tu, Alhamdulillah kita dapat jemputan persembahan daripada UK daripada pelajar-pelajar kita di, di University of Sheffield dan uh, kita dah plan lah buat print uh, album Love Allah Love Rasul ni untuk tujuan untuk jual di sana. Uh, sebab uh, kita nak cubalah dapatkan market antarabangsa juga kan Kalau manalah tahu ada masalah masalah Atau orang-orang luar negara yang nak beli album ni Jadi kita masukkan lagu-lagu dalam tu pun Lagu-lagu yang uh, sesuai dengan taste antarabangsa lah Lagu-lagu Selawat Lagu-lagu macam Pekasif kan Lagu-lagu uh, yang berbahasa Inggeris Lagu-lagu yang berbahasa Arab uh, Macam Salamun Salam Tola Al-Badru Salatullah Salamullah Allahu Rabbi tadi Kita masukkan lagu Uh, ada lagi lah lagu-lagu Arab kita pun kita masukkan juga dalam Salawat Badrul Ain. Jadi, kita nak bunyikan uh, uh, muzik tu sesuai dengan telinga ataupun dengan pendengaran ataupun dengan orang luar lah. Komuniti uh, Muslim di luar. Jadi, terhasil lah album Love Allah, Love Rasul yang kita tak print banyak pun masa tu. Kita print sikit je. Tak silap saya mungkin dalam rm 1000 ribu 2000 macam tu je. Untuk kita bawa ke UK sebahagiannya dan kita jual sebahagiannya di, di Malaysia lah. Uh, album pun simple. Cover pun simple. Kan? Kompilasi kan? Uh, jadi, uh, itulah album All, Love Allah, Love Rasul. Jadi, uh, masa tu, kita dapat jemputan di UK. Ini pun ada satu cerita yang menarik juga lah. Satu kenangan lah. Kenangan yang pahit dan manis juga. Pahit juga, bagi intim juga, bagi saya juga. Uh, dan, uh, manis juga, ada satu sudut-sudut yang lain lah. Sebab dia ada, dia ada story behind nanti. Saya akan ceritakan uh, bagaimana intim yang nak ke UK tu, telah di, di dihalang ataupun tak berjaya masuk lah tak dibenarkan masuk ke dalam United Kingdom ataupun ke, ke London masa tu dan uh, nak dijadikan cerita macam saya cakap tadi tahun 2010 kami dapat jemputan daripada pelajar University of Sheffield untuk program NEXT tak silap saya tajuk program dia NEXT dan bila kami dapat jemputan ke Sheffield tu kami pun berunding ataupun berbincang mesyuarat dengan pelajar-pelajar di sana Akhirnya dia bukan hanya jadi di Sheffield, dia jadi juga persembahan tu di Manchester dia jadi juga uh, di di London dan juga di Ireland kalau tak salah saya ada empat tempat. Jadi di barat macam tua jugalah Walaupun masa tu persembahan tu semuanya adalah komuniti-komuniti Muslim lah maknanya pelajar-pelajar kita di universiti-universiti lah di Universiti Sheffield, di London, di Manchester dan juga di Ireland tu. Jadi kami lah memang happy tak pernah pergi London kan, tak pernah pergi UK masa tu. Seronok sangat gembira nak jadikan cerita saya pergi awal bersama dengan keluarga sebab saya nak pergi melancung lah kan memang seronok saya memang suka berjalan jadi saya plan ok saya pergi awal dulu uh, seminggu awal saya bawa family isteri saya anak-anak saya jalan lah Alhamdulillah saya masa tu masuk London clear sebab mungkin sebab bawa family anak-anak dan memang kita dah ada itinerary-itinerary pelancongan tu pergi melawat tempat ni tempat ni hotel semua kita dah bagi kat dia jadi Okey lah... Masa tu pergi... Pergi... Jalan-jalan kat London... Kat UK... Pergi Paris juga masa tu... Hari saya balik... Nak hantar keluarga saya pulang ke Malaysia... Di airport lah... Saya bawa family saya... Dengan anak-anak saya... Dengan isteri... Ke... Ke airport di Stansted masa tu... Nak hantar mereka... Kami... Plan hari yang sama juga... Intim... Sampai ke... Ke London... Ataupun ke Stansted airport lah... Memang saya saja plan macam tu lah... So diorang sampai, family saya balik, saya akan sambung dengan dengan Intim lah untuk pergi tour show tu. Saya masa tu dah hantar family family dah check in semua, diorang dah nak fly balik. Saya pun dengan pelajar UK ni, dengan pelajar Sheffield ni tunggu, tunggu Intim sampailah. Tengok pada pada board tu, flight dah sampai. Kapal terbang dari Malaysia dah sampai. Tapi Intimnya tak keluar-keluar. Saya tunggu mana yang ni tak keluar takkan lama sangat kan Check apa bag, immigration semua biasanya ialah mungkin lama tapi Ni dah terlampau lama kan Jadi uh, cuba call tak dapat, cuba message tak dapat Akhirnya kami dapat call, saya dapat call daripada Shah tak silap saya Yang mengatakan dia orang ditahan di border ataupun di dipanggil border agency tak silap saya uh, Immigration sana lah UK border, dipanggil UK border, ditahan Uh, atas alasan kerana tak boleh masuk sebab tak ada permit untuk buat persembahan. Ha. Uh. Ceritanya nak jadi cerita sebelum tu memang ramai dah kumpulan-kumpulan asyik ataupun solo-solo yang datang buat persembahan untuk program Sheffield ni, program Next ni. Tapi mereka masuk sebagai turis, sebagai pelancong lah. Saya sendiri pun masuk sebagai turis masa tu dengan family saya. Jadi lepas lah, senang lah sebab masa tu kita Malaysia dengan dengan UK tak perlukan apa-apa Uh, visa ke kalau melancong kan dia on arrival saja. Tapi bila mereka ni rezeki je lah Allah dah, dah takdirkan macam tu sampai di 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 kaunter tu uh, kita boleh katakan kantoi lah mungkin mungkin uh, diketahui oleh pihak border tu UK border tu yang mereka ni ada persembahan di di Sheffield. Jadi biasalah bila persembahan ni macam-macam lah dia nak tanya payment ada ke kalau dah dapat duit nanti kan cukai dia, kena ada permit dia, kena ada banyaklah dia punya rules and regulation dia. Dia menganggap macam intim tu datang buat kerja lah. Nah, kita buat persembahan tu dia macam buat kerja lah kan. Walaupun sebenarnya secara realitinya persembahan-persembahan yang kami pergi tour di sekitar UK tu kebanyakannya adalah anjuran student je. Program bukanlah program yang besar yang melibatkan kos-kos yang besar, tiket yang mahal dan sebagainya kan. jadi nah, sebab tu kita treat sebagai turis saja, jalan sambil melancung sambil kita buat persembahan. Tapi Yelah, nak jadi cerita kan, dah ditakdirkan macam tu Kita pun silap jugalah Kalau kita tak melalui cara yang sebenarnya Legal punya style Akhirnya mereka pun uh, Ditahan di dalam Saya tak tahu sangat apa yang berlaku Saya tunggu kat luar Dengan pelajar universiti tu Dekat dekat kafe tu Minum kopi Sambil tu tunggu Sampailah kafe tu dia tutup Dah pukul berapa saya tak ingat Mungkin Mungkin pukul 1, 2 pagi macam tu Dia dah tutup Saya pun tunggu lagi punya tunggu Sambil tu bukan tunggu saja Kita ada effort lah Kita ada usaha kita cuba call Kedutaan, kita tanya Malaysia Hall, kita tanya dengan... Kebetulan ada sahabat masa tu, uh, Az, Azwan Datuk, sekarang Datuk Azwan Effendi ni, dia yang banyak bantu kami masa tu untuk arrange kan macam mana cara nak lepaskan dia orang masuk dalam ni, uh, kan? Call KL, juga tanya, macam-macam pihak kita tanya. Kebetulan pula hari tu hari cuti, jadi susahlah kita nak berurusan sebab pejabat pun tutup kan? Mereka ni menurut cerita daripada Shah, daripada Rahim eh, kena tanya dia orang sendiri lah macam mana cerita sebenarnya dia orang sendiri yang mengalami benda tu. Mereka dah masuk dalam, mereka kena chat, uh, semua tangan kena chop, and then kena ambil gambar, kena tahan macam, yelah macam pendatang asing lah kan. Uh, walaupun mereka bukanlah berantang haram tapi sebab permit tadi, isu permit tadi kena tahan di dalam pejabat uh, UK border tu di soal siasat seorang-seorang kan akhirnya mereka banyak benda yang yang menyebabkan terkantoi itu yang antaranya ada poster poster persembahan bukan poster persembahan poster album ada dan dia orang tengok dalam website dia orang cari dia orang dia orang interrogate kan dia orang dia orang siasat dia cari ada poster persembahan dekat Sheffield dalam website intim Kemudian masa tu mereka bertiga uh, Abang Syah, Abang Rahim dan Fairuz Fairuz Zainal sekarang ni dia menguruskan UNIC Fairuz Zainal masa tu PR intim Jadi dia pun pergi ke UK juga sekali Tiga orang ni sangkut Dan antaranya lagi CD Ada banyak CD yang kami bawa Dia orang dah, bila dah sangkut kat kaunter tu Dia orang check lah bag dia buka semua bag Dia check macam-macam lah kan So uh, memang tak lepas dia orang dah keluarkan satu surat yang mengatakan dia orang ni kena hantar balik. Jadi dia orang bermalam dekat dalam dalam airport tu lah dalam pejabat UK border tu. Adalah makanan yang dia orang bawa, roti daripada Malaysia, benda tu lah yang dia orang makan. Dan pada hari tu saya ingat lagi masa tu adalah hari Maulidur Rasul. Maulidur Rasul uh, cuti dan kat Malaysia masa tu kami ada banyak show yang kita dapat persembahan-persembahan berkaitan Maulid Rasul yang kita tolak kita kita sebab kita nak pergi ke UK lah buat persembahan di UK. Jadi pendekkan cerita esoknya mereka bertiga ni kena hantar pulang ke Malaysia. The next flight naik flight yang seterusnya balik ke Malaysia, Passport kena pegang dengan pramugari and then sampai sana di escort, turun airport Malaysia pun di escort sampai baru dah keluar baru dipulangkan. Dipulangkan pasport. Jadi macam satu case jugalah satu isu juga sampai pasport pun kena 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 apa kena block lah kena blacklist lah katanya 10 tahun blacklist dan 2000 ni 2020 ni adalah tahun yang ke 10 lah blacklist tu dah habis mudah-mudahan lepas ni dapat lah pergi ke UK dapat masuk ke dalam pula insyaAllah jadi sambung cerita panjang cerita ni nak sambung ceritanya saya yang berada di UK tu dah tahu cerita semua dia orang ni terpaksa dihantar balik semua kami pun terpaksa meneruskan perjalanan lah maknanya saya fikir walaupun sangat sedih masa tu, saya fikir persembahan ni kena teruskan juga sebab saya dah ada kat sana, saya dah ada kat UK. Saya kena buat persembahan sendiri, wakil untuk kawan-kawan saya semua tu lah yang ada. Masa tu nak cerita memang saya sangat sedih lah. Kawan-kawan saya pun memang mereka lagi lah sedih kan. Saya sangat sedih sebab saya rasa keseorangan, nobody, tak ada orang masa tu. Tapi Alhamdulillah masa tu ada seorang insan ni yang banyak membantu saya iaitu Ustaz Erfino Johari abang Saerwan Aikim kan. Uh, masa tu dia bertugas di sana dengan dengan apa ni student punya ni lah Malaysia Hall punya bahagian student kan. Dia lah yang banyak tolong saya, temankan saya, bawa saya pergi office dia, pergi melawat juga ke rumah pesuruh jaya tinggi masa tu, Malaysia punya di sana. Dan mereka tak, mereka banyak usaha untuk bantu intim keluar tapi tak berjaya juga. Kan? Sebab ialah ada isu-isu yang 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 betul-betul legal kan kat situ illegal kan hari esok ni tu Jumaat saya solat di di Malaysia Hall menangis masa tu ingat lagi masa dengar aku tu menangis seorang-seorang sebab terlalu sedih rasa macam keseorangan rasa macam rasa berat lah walaupun nampak macam simple tapi sebenarnya kita rasa lemah semangat tu macam sebab kita biasa show ramai-ramai dan kita datang situ bersemangat untuk show ramai-ramai tapi tiba-tiba saya seorang je yang yang kena pergi show jadi memang sangat touching macam mana pun saya minta tolong Ustaz Elfino Kami teruskan juga persembahan di Sheffield tu Di University of Sheffield Dan saya kata Ustaz Saya boleh buat satu tempat je persembahan Yang lain-lain saya minta maaf Sebab saya, saya rasa tak mampu nak buat so, asong sorang seorang Ustaz pun kata tak apa Kita teruskan di Sheffield saja Di Manchester kita terpaksa batalkan Di Ireland terpaksa batalkan Di London pun terpaksa dibatalkan lah Jadi Alhamdulillah lah Saya buat persembahan di Sheffield Student-student masa tu Yang yang penganjur-penganjur tu pun banyak membantu kami dia orang pun perform ada part yang saya berduet dengan Ustaz Elfino lagu perjalanan ini terasa sangat menyedihkan lagu Abiat ya lagu tu saya ingat masa tu lirik dia sangat-sangat menyentuh saya sebab sangat kena dengan dengan perjalanan saya itulah kan masa di UK tu berduet dengan Ustaz Elfino dan ada juga saya berduet lagu Nur Kasih dengan student-student kat sanalah kita plan lah kalau so, saya nak nyanyi seorang, saya tak boleh. Ada part-part yang tinggi, contohnya Pak Shah kan, saya tak boleh bawa. Jadi, kita kita cuba arrange-kan dengan studio-studio sana. Alhamdulillah, persembahan berjaya dilaksanakan. Pada hari persembahan tu, kita pun buat uh, video conference dengan Intim kat Malaysia. Orang pun tonton kami uh, persembahan saya dengan kawan-kawan kat UK masa tu, uh, daripada Malaysia. Uh, sampailah, saya pun pulang ke Malaysia. Terima kasih. Saya ambil peluang ni lah untuk ucapkan kepada pelajar-pelajar. Support saya, saya tidur bilik rumah mereka masa tu kan. Eh. Kenangan yang manislah Jalan seorang-seorang Ada dengan student teman kan? Banyaklah Kalau nak cerita tentang UK ni Saya, saya lebih suka Kalau Syah dengan Rahim sendiri Yang ceritakan pengalaman mereka Waktu ditahan tu Sebab mereka yang lebih tahu Secara detail lah Macam mana story tu uh, Pergi Bayangkan pergi London Berapa jam punya flight 8 jam, 9 jam Sampai-sampai touchdown Kena tahan Kena hantar balik semula ke Ke Malaysia Itu satu pengalaman yang Dia orang je yang boleh Explain benda ni Saya pun tak boleh cerita macam mana Uh, itu cerita tentang pengalaman show di UK lah. Tapi Alhamdulillah, uh, sebab bertitik tolak sebenarnya daripada kejadian yang berlaku kat UK ni, juga saya berhubung dengan uh, Boss Awakening masa tu, Sharif uh, Syarif dan juga Wali tak silap saya, uh, Berceritakan menceritakan masalah ni. Dan akhirnya daripada situlah juga kami start deal. Sebenarnya selama antara tujuan juga kami ke UK tu nak jumpa dengan dia orang juga nak bincang tentang edaran yang bermahizin tu lah Ha, jadi bertitik tolak daripada itulah kami jadi pengedar album Hazin juga. Ah ha, nanti saya akan cerita dalam episod yang seterusnya. Ha, kemudian ha, dalam tahun yang sama juga ha, sebenarnya kami banyak show di di Thailand sebenarnya masa tu macam agak fenomena juga intim banyak tempat di Thailand. Sebelum ke ke UK tu juga ada show di Krabi tak silap saya. Saya tak pergi sebab saya dah ke ke London lebih awal. Masa tu Suhaimi lah yang replace saya ke Krabi. Dan ada beberapa lagi show di, di Thailand lah masa tu Crowd Thailand memang ramai Kalau kita buat persembahan tu memang Ya Allah nak kata, nak kata penuh satu padang Melempah lu, sampai keluar jalan Keluar pagar uh, Sambutan di Thailand ni memang sangat-sangat Menyebabkan kita terharu lah Dia orang punya support Dia orang punya sambutan tu sangat best lah Itu uh, pun saya akan ceritakan nanti insya Allah uh, Dah panjang dah ni kan uh, dan kita ada juga show di Abu Dhabi di apa namanya di Dubai di Abu Dhabi masa tu Saudara Syam yang bawa kita lah ke sana dan kita ambil kesempatan tu untuk rekod uh, video klip untuk album Iman Aman. Ha, uh, tu nanti saya akan ceritakan kemudian juga. Dan dalam tahun 2010 juga, kita keluarkan album Nur Muhammad, uh, Intim dan juga kumpulan unik. U-N-I-Q-U-E. Bukan U-N-I-C tau. Uh, yang cover dia warna pink tu, kami pakai jubah dengan serban tu, ada yang pakai tongkat semua. Ni. Album ni masa tu UNIC baru keluar daripada Hijaz. Dan saya ingat lagi masa tu ada isu sikit. Yang macam tak dibenarkan guna nama UNIC adalah isu-isu kontrak dan sebagainya kebenaran legal copyright dan sebagainya jadi mereka guna nama UNIQUE itulah jadi album Nur Muhammad lepas tu dah settle masalah dan kita pun dah ya dengan Hijaz pun dah settle semua akhirnya UNIC kembali kepada UNIC jadi saya rasa dah panjang lebar saya cerita insyaallah dia di episod yang akan datang saya nak cerita lebih lagi berkenaan dengan perjalanan-perjalanan kami keluar negara ke Yaman kita buat sembah hadiah... Di Darul Mustafa... Pengalaman kami ke Tarim... Hadramaut... Uh, pengalaman kami dengan... Program-program Selawat... Malam Cinta Rasul... Dengan Al-Maulid... Eh? Uh, dengan kita menjadi pengedar... Mahizin... Dan sebagainya tu... Saya akan ceritakan dalam episod yang seterusnya... Terima kasih... Kerana sudi menunggu sampai ke... Hujung ni... Dah beberapa minit ni... Uh, dan uh, minta tolong share... Subscribe... Dan like... Dan juga komen lah... Apa-apa yang patut... Uh, dan uh, boleh tengok video-video lain... episod 1, 2, 3, 4, 5, 6... Sampai yang ke-7 ni dan uh, insyaallah saya akan terus lagi menceritakan perkara ni dan sehinggalah kami dapat keluarkan satu buku mengenai sejarah intim ni. Nanti support ya kalau ada buku nanti. Terima kasih. Jumpa lagi semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.